Semua taman awam dan rekreasi di wilayah persekutuan dibenarkan beroperasi mulai hari ini. Bagaimanapun, menurut Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa, hanya aktiviti riadah secara bersendirian dibenarkan setakat ini. Riadah secara bersendirian, jogging secara bersendirian adalah dibenarkan, berbasikal secara bersendirian misalnya dibenarkan. Jadi ke mana mereka nak pergi kalau taman-taman awam ditutup? Maka setelah menimbangkan semua perkara, kita telah membuat keputusan taman-taman awam Dewan Bandaraya Kuala Lumpur hendaklah dibuka tetapi dikawal selia. Apa maksud kawal selia? SOP mesti dipatuhi. Dia bukan soal buka atau tutup taman awam, kerana lazimnya bila taman awam dibuka, akan ada kumpulan yang datang buat riadah, datang buat apa ni tai chi, dan datang yang berkelah, datang beramai-ramai, sedangkan aktiviti itu tidak dibenarkan. Tetapi tidak pula ianya menghalang aktiviti lain yang dibolehkan. Jadi kita bersetuju taman awam dibuka untuk digunakan oleh orang awam selagi mana ianya tidak bertentangan dengan SOP-SOP Kementerian Kesihatan Malaysia. Tan Sri Anwar menyatakannya menerusi Facebook Live. Beliau turut memaklumkan kedai cermin mata yang beroperasi di wilayah persekutuan dibenarkan beroperasi sebagai salah satu daripada perkhidmatan yang diperlukan sepanjang tempoh PKP. Pada masa